Polok kumno pilong thì hari ni video ka kuap ni pi ya kata ka jing lek kem do jungi sini sha wa amta seten snong hi te ngahapan kreng tin boy jing sha amar badan katuk ni ki subscriber junga ki baya comment bang hapan kreng tin boy te hari ni video ngkuat kren boy bet te sapet namar ba dari kim sutu tin boy dengan don gini ki sapitil ki bangahan nga tho ani po ke sapet no ki bam sutu black Messi. Hani di gilok songa, te du yai ne, te muat, te du careful. Hai mai, chim mai. Ôi, sao quá đó. Mai đỡ mai. Chị đấy không? Jadi sudah mati kau. Sini mati. Kau sini boy. Nah, jom à? Jom ah. Dah sikat. Si. Oh, deadly ha. Ini udah ayo. Dah cemlung. Dan camlung. Udah mau. Apa? Chip phim nak zoom ah. Ni dia udah mau macam ni. Phim shark ke bang? Oh. Shark, mini shark. Oh, hai, semai betul. Ada kameramen. Ada kameramen ba? Mas lar hakil tara. Canya setira. Saga. Ngada curing video ngah ini ki henrau. Jom Pima. Wah, kayak sengkong rok kembang lah ha. Deadly ha. Sengkong. Oh, best aku Cipi, pelak. Buka. Kamu siap, ini konsep. Dah. Ya. Oh, konsep saya oi. Ini apa tu ya? Ini tu khas. Benar. Mak dah kacau. Jadi, kau ni beduk berjaya tapi hap ni sab lagi kem doa lagi je. Nolak pi. Mak, baik dok. Jangan lek. Jom mana? Jom. Wow. Pulang makan ni. Dah beci. Oh, biar emoh ni dok mau. Mana mau? Dari sedang. Dolun. Oh, mati seru boy. Oh, dok. Oh, di. Oh. Ai tu sih? Lagi. Kamu lihat kerja lek. Benar be ba. Dia kan belum ni dah. Benar ni. Ni sudah asor be. Naru teh. Mak. Ya Pak, terima kasih. Jin. Eret. Tangkis lasik. Ya. Alin. Tempat alin. Bang. Ay. Mut, jom dah. Dia boleh percaya dah. Ya dah. Ni. Oh, dah bersiang. Aduh. Semua lihat tu. Udah, dah bersiang. Ini orang isi bam. Biasa ngerong kah? Terus long. Cipi. Kok biasa ngerong. Ini ai. Oh. Ketam. Aduh. Ketam he. Naik ke mana? Bawa lilir. Lilir ada ai mah. Oi, ay. Ay. Ada siap. Oh, big crab. Lat kah? Ken kah? Oh. Tu saya ketam. Ay, dat kah? Dah. Kedai. Wah, biasa. Dah bersiang. Guna ni. Oh, biasa. Hil style rap hi. Shoot ini buat deh. Shoot sih. Biasa orang. Ayam mut sah. Dan bak wajak. Di dekai dah balat kindah. Nang bereru di umat. Bata ya. Ini bin. Udah dalam おでででででおでででででおー、 Oh, でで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 で Oh,
Ade. Ade. Ini dah teli. Oh. Labang dah teli. Ai nak tap. Umat ni khar pun nau. Nap lagi ketik cara. Wah, ketika segini rak cita kah. Belat. Akan tunai ke dok. Abun mereka bercut dah. Rasa. Kini long gateway of India. Gateway of India. Kesak marbut. Wan pak với mỏ. Thì quay đi vào kiếm đợi hi. Để ni quay để cái ini cepat nak. Chat cái đợi waktu gel dah. Cepat tak mai, ci. Terus. Ci. Cài lagi. Ai muộn ai. Ô, ai vậy? Vô bà. Ơi. Lấy chết được à? Putih. Vô muộn. Kalau kau maka ada putih mah kalau cibulung ada kau dulun. Oh, ini dok calak lagi meh. Apa bawa mau ku? Hari lagi. Ada cepat nah. Bawa mau hari ke? Pas meh. Bawa tu bawa mau ega. Bawa kira dah bah. Ni kemana dah? Dah pakai lagi. Cibuk klep lagi cimeh tu itu. Titi. Oh. Titi. Cuma OTT semoga TV ada apa lagi deh klub pemain sih deh duduk lah sebelum lagi wah sengkong deh apa kah bye balik ni ikan mah polor mod hule nang roy wah Bat. Oh. Ada bat behau. Ada simpan dah. Apa kira. Oh. Batnya. Deh. Po. Sekong ro mahan meh ha. Po sik hui ala teli jan keng gini meh ha. Sur. Sebab hal tu. Jai cedi. Mak kendak. Di baju imantah. Dapat kembang dah. Papi. Tapi nang tristom satu penjodoh mar tu de dunai dok de dunau baju bam ya. De strawberry cloud. Mai, strawberry cloud. Tu strawberry cloud. Bam ni. Bang. Bang. Bang mah. Tutup bang. Ini udah kam Mak, ini kameramen jungi. Dia bun kam dulu ne. Kecuru mak, kecuru. Tei sok mau. Pen sok mau baik. Cim. Pen jadi gedon. Oh. Biar tu. Oh, ada thaka. Oh, fresh water. Dik. Fanta with cool water, natural water. Ada, sana ste cool water. Kami pau fresh dah. Oh, mak ada bang ah. Sat cuai ni ke tak? Odai. Oh. Surat dah kia. Lak. Ngai juang. Oh, ngai je dah. Smear. Dia sat cuai ni camar nak.
Bam majur klau. Ada pik selai, ada pik juga ketang rak. Dia minta kena baca deh. Wah, terima kena. Betul tu. skill mau tiap selam nah. Ntar cari coba eh. Tang. Ini dia head cook ni. Masuk saw dah bah. Nampak? Terima ni. Bamcha Hotel. Hotel. Mix ni kita ni. Pak mak duduk sini kan. Pakai hidup. Pakah. Green chili. Green chili. Kini dia ka kena hijau. Mix lang tu rak. Aiga. Turut cermin. Nak lang cermin tu. Pakah. Tu mix nak. Kembang dah lak pakah. Enak. Kena. Umat dusyak hai. Dusyak. Oh, dusyak. Trip semel lah bang apal tu deh. Itu dah. Po, ciu, kamu. Mau. Ade, apa pun. Baik mana? Kini dia ka kado siar. Kaba kita dukanan ni sah. Dah di kita jadi bang merah. Ini rak ailang sah. Mo. Semerdap pul ayo mah. Satkah. Dok siar. Dok siar, sok merit sok beb. Sok merit du bas da jarngam tu sok beb rak. Sok merit sok beb. Piat. Penyang bam. Ini siap. Lokal, siap lokal. Wah, apa sih? Pakai ngum sudah itu. Ya. Wow. Siap. Kembang. Macam Sem. Berapa he? Apa ini? Kurang baca cili ha, Nur. Bang mah. Bang. Bang. Ini mah bang mah. Yang baik. Yang baik. Ya. Lacan. Udah. Ngeri ngeri candi. Kuning lah. Ason.
Mesti. Dok siar, juga merdok. Tapi kita stop ni, murah. Enggak lagi mah. Bang. Coba bang ha. Lau. Để bắt lốc cắt tu là chi phí cả rồi cầm kiếm đợi chừng ni và chat ya bam ni để cầm nos ni phi so bang ada nama ba dan keep xem ini kita share thì ini kita ni stop kita thli đợi samka thì về rasa jangan kuat pi ong dia saya comment sah ni ka channel tu ngaruh lak ngaban benci pi ni lagi video de hari video de tak ketahi ba benci pi or cầm kiếm đợi bam ni de hak video dengan sa benci juga pi versi chat i hak kata mo kita mak hari ni video de sa subscribe ho perlok de kenang ba ngaruh lak ngaban ni video ba per cam ni hak video boleh cibun ho bye.